Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel guys. Okay, pada video kali ni kita akan tukar air kura-kura guys. Okay, kalau korang tak tahu, saya ada kura-kura guys. Okay, kita akan tukar dan kita akan pergi tangkap ikan kecil-kecil dekat longkang sana untuk bagi makanan dia. Okay, tanpa melengahkan masa lagi, jom guys, let's go. Okay, jom guys, ini ada orang potong rumput guys. Jom kita tukar dekat tepi ni. Okay, ni kura-kura saya. Bismillah. Okay, kita tukar di sini guys. Kita pergi ambil berus gigi dulu untuk cuci dia punya badan-badan tu. Let's go. Okay guys, kita dah ada berus gigi dengan bekas untuk letak dia. Bising guys, ada orang potong rumput. Okay, kita buang air dulu. Okay guys, sikit je sebab nak bagi sementara je. Jom kita angkat kura-kura ni guys. Ui, tajam. Okay, ni kura-kura guys. Tengok besar ni. Dah besar guys. Okay, dan hari ni kita bawa keluar. Terbang. Okay, kita cuci dulu akuarium ni. Ini berus ni kita ambil, kita cuci. Okey, kita curah beli air. Bilas sekali. Okey, settle korim. Kita cuci kura-kura pula. Let's go. Okey, jom kita basuh kura-kura pula. Jom, badan ni kotor guys. Okey, jom kita basuh. Ya, sikit-sikit ya. Sebab kita nak pergi makan lagi. Okey, jom kita buat pi masuk dalam rumah pula guys. Let's go. Okey guys, kita nak pergi tangkap ikan pula guys. Ni sawo dia panjang guys. Saya beli dekat Inso je guys. Okey, kita bersama Udin. Korang jangan lupa subscribe Udin punya channel guys. Apa? Udin channel Naki Udin Hafiz guys. Okey. Jom kita pergi ke sana guys. Let's go. Ada benda dalam sini guys. Tengok. Oh, ada guru tu. Jom, jom. Jom Din, jom. Let's go, kita pergi sahup kat sana guys. Bagi makan kura-kura. Okay guys, kau tengok. Oh, ikan kecil-kecil berlungguk. Okay, jom kita sahup guys. Bismillah. Dari sini. Okey, kita dapat guys. Okey. Kita dapat. Dia buah air loh, buah air. Itu. Bagi itu kan. Okey. Jadi kita buah air loh guys. Cetek di sini guys. Dulu dalam sini guys. Ada cetek ah. Okey, boleh tu. Dalam ni Din.
Eh. Panas sangat, guys. Mana? Tadi kita cek ke mana? Oh, tu. Okey. Guys, sekarang tu. Eh, ni sangkut-sangkut. Air sikit sangat lah, guys. Tak ada lah. Okay. Jom kita isi air dulu, guys. Bagi banyak sikit. Okay, jom kita usap balik. Eh, pasir pula. Okay, dapat, guys. Okay. Kecil-kecil, guys. Ui. Okay. Ada ke tak? Oh, ada ni. Dua ekor. Ikan tak dapat sangat, guys. Ikan banyak tapi tak dapat. Ayuh. Tengok kamera lagi. Okay, dapat, guys. Eh, jatuh. Tengok itu. Ni dia. Eh, dia lah jatuh juga dia. Ha, ni. Oh, ni bone lagi. Eh, mana? Eh. Oh, ni. Ni besar sikit, guys. Okay, letak-letak. Ada lagi, kan? Tak ada. Okay, kereta lalu, guys. Jom. Masuk lagi. Okay, so slow. Okay. Dapat. Tapi kecil-kecil, ya? Tengok tu. Oh, ni. Okey, cari lagi. Oh, ni ada lagi. Ui, payah. Haa, ni. Dia ada lagi. Ikan dah mati dah. Haa, biar je. Tangkap banyak-banyak, guys. Dia ada lagi. Jom kita tukar, kita tukar tempat lah, guys. Kita ke sana. Let's go. Jom ni, bawa lain. Tengok, ada pakcik tu. Okay, jom kita tangkap. Tengok. Lawa je air. Okay, dapat, guys. Besar. Satu besar. Ni. Oh. Tu. Eh, satu itu. Okey. Ya, dia kecil. Ada ke? Ada. Ada lagi. Satu. Okey, bu. Mana lagi? Okey, di sini. Ada. Okey, dia masuk lagi. Masuk pun lari. Musang. Kepanjang-panjang. Okey, dapat lagi. Dapat. Kem besar satu. Nah, dua. Hui, besar ni. Lepas. Okey dah. Okey, dia masuk lagi tu. Di belah sana. Sok. Dapat dah, Din? Oh, dapat. Mana? Ekor ni kecil. Eh, lompat tadi. Oh, ni. Lagi tak? Eh. Oh. Okay, jom kita kat air. Kita jalan kat ni pula. Okay, dapat banyak, guys. Jom. Mana?
Gua kan kalau hilang ya. Okey. Satu. Oh ini dia kecil. Okey. Okey. Terek. Jom. Budi nak tangkap Din. Nak tangkap. Kita tengok Odin tangkap ni guys. Lak ke tak lak. Sini Din, sini banyak. Eh bukan sawak kutu. Sini lah Din. Odin tak reti sawak guys. Oh sini, tengok dia dapat ikan apa. Dorang. Lari. Oh tu dapat. Oh dia dapat ikan guys. Ikan, kalau kat sini panggil ikan gapi, gapi longkang. Kat tempat korang panggil ikan apa? Ada lagi. Gapi longkang. Okey, Udin, tangkap lagi Din. Okey. Ada dapat tak? Oh, dapat guys. Oh, Udin lah Din. Oh ni. Ni gapi longkang yang ada warna guys. Eh mana dia? Ya ada lagi satu kecil. Eh hilang. Hilang lah satu ni. Kecil. Oh ni gapi longkang yang ada warna guys. Okey ada lagi tak? Ada ni. Oh ni kecil-kecil banyak. Okey Din, sorry Din. Tarik sekejap. Ada tak ikan? Tak ada. Ada satu kecil-kecil. Okay, biar dia tangkap ya. Kita tengok dulu kat sini-sini. Banyak ikan. Tengok. Ni apa ni? Belut ke? Bukan. Tak ada. Sini-sini. Allah Akbar. Sini Din. Dapat ke? Tersap pula. Sini macam ada benda guys. Ada yang besar-besar. Sini payah guys. Tengok. Dia lembek. Oh dia lembek. Payah nak sawuk dia lembek. Yang tu biar je dia. Jom kita biar dia. Haa biar. Jom kita pisah dia balik. Dulu ni dalam guys. Kan jadi pasir-pasir banyak. Oh, kita biar aku ni bagi dia masuk. Nanti masuk banyak. Oh tu. Nak banyak masuk. Okey dapat. Let's go. Jom. Oh ni besar. Okey, lompat. Ni dia. Cici. Hei, jangan lompat. Dia. Okey guys, banyak ah ni guys. Okey, jom kita pergi makan kura-kura pula kan. Ini dia kan? Jom kita bagi makan kura-kura pula guys. Let's go. A few moments later.